Jenazah Pelumba Kapri, Muhammad Hafiz Nur Azman, 22 tahun, selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Serdang Permai, Simpang Pulai, kira-kira jam 12.30 hari tadi. Allahyarham Muhammad Hafiz meninggal dunia selepas terbabit kemalangan ketika berada pada pusingan terakhir perlumbaan kejuaraan Kapri AAM Malaysia Petronas 2018 di dataran Bandar Penawar Johor kira-kira jam 4 petang semalam. Jenazah Muhammad Hafiz sebelum itu tiba dari Hospital Kota Tinggi Johor di rumah keluarganya di Ipoh kira-kira jam 5.30 pagi tadi dan dibawa ke Masjid Umar Al-Khattab, kampung berkenaan untuk disembahyangkan kira-kira jam 11 pagi. Jenazah kemudian dibawa ke tanah perkuburan jam 11.30 pagi dengan diiringi ratusan ahli keluarga, sahabat handai, kenalan dan jiran termasuk pelajar dari Politeknik Unku Omar yang juga tempat pelumba berkenaan belajar. Aku. Campur ke dalam.